Subtopik yang terakhir adalah fallacy. Apakah itu fallacy? Hujahan palsu yang digunakan untuk mempengaruhi orang supaya mempercayainya benar. Tadi kita cakap pasal cara untuk berfikir dengan benar kan, metod-metod dalam logik. Tapi fallacy ni adalah berlawanan daripada kaedah logik. Bukan logik itu sendiri. Dia kata berlawanan daripada kaedah logik. Antara bentuk fallacy dalam penghujahan adalah fallacy kerelevanan. Jadinya fallacy ni adalah dikira sebagai satu halangan untuk kita berfikir secara benar, iaitu bertentangan dengan logik. Alright, saya jumpa nota fallacy dalam bahasa Inggeris yang lebih disimplifikan. Fallacy ni bermaksud fallacy bermaksud false. False tu adalah cara berfikir yang salah. Ada dua cabang. Yang pertama adalah fallacy of relevance. Macam mana sesuatu statement tu jadi false adalah sebab tidak relevan. Sebab tu dipanggil fallacy of relevance. Yang kedua, apa yang membuatkan satu statement atau argument tu false? Argument adalah penghujahan. Fallacy of insufficient evidence. Dia jadi false sebab tidak cukup pembuktian. Insufficient maksudnya tidak cukup. Evidence maksudnya pembuktian. Kita tengok contoh untuk setiap satu ni. Yang pertama, apakah itu fallacy of relevance? Dekat sini dia cakap fallacy is an argument, penghujahan that contains mistake in reasoning. Penghujahan yang mempunyai kesalahan dalam cara penaakulan ataupun cara fikir. Alright, so ada dua pembahagian fallacy, iaitu salah satunya adalah fallacy of relevance, iaitu fallacy false dari segi tidak relevan. Fallacies of relevance are mistakes in reasoning that happen because the premises are logically irrelevant. Right? So satu penghujahan tu menjadi false atau salah kerana dia tidak relevan dengan conclusion. Alright, premise tak relevan dengan conclusion. Sekarang mari kita tengok contoh-contoh fallacies of relevance. Yang pertama adalah two wrongs make a right. It happens when an arguer, perkara itu berlaku bila seseorang yang bercakap tu attempts to justify a wrongful act by claiming that some other act is just bad or worse. Misalnya seseorang tu bila dia nak buat kejahatan, dia akan cakap, orang lain pun buat juga, so kenapa aku tak boleh buat? Macam tu. Macam orang lain pun datang kelas lambat, kenapa aku tak boleh buat? Kenapa aku je kena marah? Misalnya kat sini dia cakap, yes, I did lie to my brother about taking his money, but all my siblings lied to me before, so what I did was actually acceptable. Kan kita cakap fallacies of relevance ni adalah bila argument tu tak relevan, premise tak relevan pun dengan dia punya conclusion, tak ada kaitan pun benda tu. So dekat sini kita tahu cara berfikir ni adalah salah. Sepatutnya apa-apa kesalahan ataupun perbuatan yang salah tu tetap kita tak boleh buat walaupun orang lain buat. Yang kedua, personal attack. It happens when an arguer rejects a person's argument by attacking the person's personality, character rather than the person's argument. Contohnya, Mariam argued that politics should be discussed openly in class, but Mariam is a playful and immature person. Therefore, I reject her argument. Personal attack ni adalah bila kita attack personality dia. Perkara ni banyak berlaku dalam politik kan. Bila kita tak nak mendengar pandangan seseorang, terus dia cakap macam, orang tu bukannya baik sangat pun, kenapa kita nak dengar cakap dia? So pengajarannya kat sini adalah jalan cara fikir tu adalah salah. Sebab apa yang kita perlu buat adalah kita perlu dengar kata-kata dia rather than kita kritik dia punya personality. Kemudian, look who's talking. It happens when an arguer rejects another person's argument because that person failed to do what he or she argued. Fairul argued that person should not smoke as it will cause many illnesses. However, he does not adhere to his own argument because I saw him smoking yesterday. Then why should I accept his argument? Look who's talking ni lebih kurang macam bila orang tu nasihat kat kita tapi kita tak nak terima sebab kata, dia pun buat. So dia jadi macam, come on, look who's talking. Dia sendiri buat kesalahan tu, kenapa nak cakap aku tak boleh buat? Seterusnya adalah begging the question. It happens when an arguer states as a premise the very thing he is seeking to prove as a conclusion. Poinnya adalah premise dan conclusionnya menggunakan point yang sama. Contohnya, jungle trekking is dangerous because it is really not safe to do it. Point ni dia cakap kat sini, jungle trekking tu bahaya. Lepas tu bila orang tanya, kenapa bahaya? Dia pergi jawab, sebab bahaya lah. So conclusion kat situ tak menjadi satu conclusion yang kuat. So kalau kita nak cerita kat orang jungle trekking tu bahaya, kita kena cerita kenapa benda tu
bahaya, supaya kita punya penghujahan lebih kuat. Lepas tu, red herring. It happens when an arguer sidetrack the audience by raising an irrelevant issue. Perkara ni berlaku bila penghujah tu dia seleweng ataupun dia belok-belok daripada perbincangan tu dengan membawa satu isu yang tak ada berkaitan pun dengan argument tu. Contohnya, Luqman argued that Mercedes cars are more sturdy than Prodwa cars. Okay, so Luqman cakap kereta Mercedes ni bagus lah, selesa lah, fungsinya bagus. But then I disagree. Mercedes cars look outdated, whereas Prodwa look more stylish. So Luqman's argument is unacceptable. Okay, so dia tak nak terima argument Luqman ni dengan dia katakan bahawa Mercedes punya kereta tak cantik, padahal Pro 2 lagi cantik. Sebenarnya statement dia ni tak ada kaitan langsung dengan statement Luqman, sebab Luqman ni cakap lebih kepada fungsi. Okay, so untuk kita membuatkan conclusion, kita kena sama ataupun biar kita punya conclusion tu relevan dengan premis ataupun penghujahan orang tu. Right, kita dah habis dengan fallacy of relevance tadi. Sekarang kita tengok cabang fallacy yang kedua, iaitu fallacy of insufficient evidence. Insufficient maksudnya tidak cukup evidence, bukti. Okay, apakah fallacy of insufficient evidence? It is a mistake in reasoning, kesalahan dalam cara penaakulan ataupun cara berfikir ataupun penghujahan that happen which the premises, though relevant to the conclusion, fail to provide sufficient evidence to support the conclusion. Okay, so dia kata kat sini premis tu walaupun nampak relevan kepada conclusion, berbeza dengan fallacy of irrelevant tadi memang jelas-jelas nampak tak relevan. Kat sini pula premis tu boleh jadi relevan dengan conclusion walau bagaimanapun it failed to provide sufficient evidence. Pembuktian dia tak cukup kuat untuk support hujah ataupun conclusion dia. Contoh fallacy of insufficient evidence yang pertama, appeal to ignorance. Ignorance maksudnya kejahilan. Fallacy yang berlaku disebabkan kejahilan ataupun sifat tak nak ambil tahu. It happens when an arguer claims that something is true because no one has proven it false or vice versa. Misalnya kita memilih untuk percaya sesuatu sebab kita tak nak, sebab kita fikir tak ada orang yang membuktikan sebaliknya, therefore that thing must be true. Contohnya, Muhaiminah argued that Ali is a wonderful person to talk to because no one said that he is boring. Okay, so Muhaiminah ni macam dalam state of ignorance, dalam state of kejahilan. Dia fikir Ali tu seorang yang baik lah. Misalnya dia kata Ali tu baik sangat, sebab tak ada orang pun cakap dia jahat, therefore mesti dia baik. So masalah Muhaiminah ni, cuba dia tanya orang lain, Ali tu baik ke jahat? Mesti ada yang cakap, Ali ni tak bagus dari segi tu, tak bagus dari segi ni. So itu adalah appeal to ignorance. Yang kedua adalah inappropriate appeal to authority. It happens when an arguer cites an authority that is untrustworthy. Inappropriate appeal to authority adalah bila kita mempercayai sesuatu authority yang tak sesuai, yang tidak boleh, yang tak reliable. Contohnya, Rahimah argued that according to her kindergarten friend, the earth is going to end in December 2019. Okay, so dia berpegang kepada kata-kata kawan dia. Kawan dia bagi dia adalah satu authority yang reliable. Tapi sebenarnya, apa hak ataupun apakah ilmu kawan dia untuk cakap the earth is going to end in December contohnya. Contoh yang ketiga adalah weak analogy, iaitu membuat perbandingan antara dua perkara dengan cara yang membuat perbandingan yang lemah ataupun tak sesuai. It happens when an arguer compares things that are not really comparable. Okay, tak comparable, tak sesuai pun dia buat perbandingan tu. Contohnya, nobody would buy a shirt without trying it on first. Then why would you have to be married first before trying to live together in a house? Lepas tu dia nak cuba buat argument ataupun conclusion, dia nak kata sebelum kita kahwin, kita kena kenal dan duduk sama-sama dengan pasangan kita. Lepas tu dia bagi analogi ataupun perbandingan dengan t-shirt. So masalahnya sekarang, apa kaitan perkahwinan dengan t-shirt? Nampak tak benda tu tak kuat untuk support dia punya argument dekat sini. Yang keempat adalah loaded question. It happens when an arguer poses a question that contains an unfair or unwarranted assumption. Assumption ni maksudnya andaian. Dia membuat andaian yang tidak adil terhadap seseorang. Contohnya, Kusyairah tanya, are you still supporting your egoistic friend's argument? Reha cakap, yes. Lepas tu Kusyairah cakap, okay, at least you admit that your friend is egoistic. Okay, isu ni kat sini adalah Reha ni boleh jadi dia kata yes sebab dia nak cakap, ya, aku still support kawan aku. Dia tak cakap pun yes dekat egoistic friend ni. Tapi Kusyairah ni mudah-mudah je buat assumption bahawa Reha cakap orang ni adalah egoistic.
Questionable cause. It happens when an arguer claims that one thing is the cause of something else without sufficient evidence. Okay, bila penghujah ni cakap A ni berkait dengan B, padahal dua ni tak ada kaitan yang kuat pun. Contohnya, a week after I drank the water from the hidden fountain, my body feels lighter and I have lost 2 kilogram. Hence, the water has caused to lose weight. Okay, padahal benda tak ada kaitan pun. Apa yang dia nak macam mana dia nak buktikan hidden fountain ni boleh mengurangkan berat dia? Okay, tu bermaksud questionable cause, sesuatu yang boleh dipertikaikan. Questionable boleh dipertikaikan, cause adalah penyebab kepada sesuatu. Cause. Yang terakhir adalah false alternatives. It happens when an arguer poses a false either or choices. Macam apa bila orang nak buat penghujahan tapi dia bagi pilihan yang tak sesuai dengan each other. Contohnya, either we select Wahidah to be our leader or we can watch our organisation fall. Surely we do not want our organisation to fall, therefore we should select Wahidah. Okay, so dua argument ni dekat sini macam dia cakap, kita kena pilih Wahidah jadi ketua. Kalau tak, kita punya organisation akan lumpuh. Okay, isunya kat sini, selain Wahidah, entah ada orang lain yang lebih layak. Tapi senang-senang je dia bagi alternatif dua yang tak sesuai dengan one another. Itu maksudnya false alternatives. Okey, kesimpulan daripada tajuk logik dan metodologi ni, dalam logik dan metodologi kita bincang tentang cara-cara untuk berfikir. Okey, sebab dalam Al-Quran contohnya, kita sebagai Muslim, kita percaya bahawa dalam Al-Quran sendiri Allah sarankan kita untuk banyak berfikir dan muhasabah ataupun bertafakur. Jadinya, cara untuk kita improve thinking kita adalah kita belajar tadi ada method diduktif ataupun induktif, iaitu kita tengok premise dengan conclusion tu relevan ke tak. Kemudian last kali kita bincang tentang fallacy. Fallacy tu adalah benda yang menghindari kita daripada berfikir dengan betul. Okey, tu je. Sekian, terima kasih.